Jom meh buat je. Apa lagi belakang? Biar maju belakang. Tak pergi belakang. Pergi belakang. Jom. Apa dah? Bagi. Tak. Tak boleh masuk sini. Tak boleh je. Situ dah boleh dah. Boleh dah. Apa? Aku tunggu sini. Boleh, boleh. Boleh, awak je. Layan, layan. Itu boleh tu. Hantik awak je. Oh. Gigi ni, gigi. Getar-getar lagi dia, gigi tu. Tajiki je. Karau je, karau slow, karau je, tak ejek lah, karau gitu. Dia ikut kan. Kan dah dekat baru dia boleh lari. Biasa dah dekat baru dia tekan. Dah dekat nanti baru dia tekan balik. Golong aje, golong slow lah. Sebelum gitu je. Golong kan. Golong slow-slow. Haa, tu nampak lah. Haa, haa. Air? Air. Oh. Allah je. Aduh. Oh. Allah je. Aduh. Wow wow wow. Eish. Ada utuh. Baru naik dia dah ambil halu utuh lah. Ha je, je. Ha cantik je. Ada je, ada je. Okey, sabar je. Okey, dah buat apa tu? Ngam. Cantik aje. Huh. Gulung je, gulung je. Gulung slow je. Slow je. Jangan laju, slow je. Slow macam relax je. Ha. Gulung gitu je. Bagi tali tegang je. Dia lagi ni bagi je, dia lagi. Gulung je, gulung je, tak payah pam. Gulung dulu, gulung je. Lagi tak payah pam kan, gulung je. Kau dah hook up tadi kan? Ha. Yang penting hook up tu. Oh. Oh, tu dah nampak tu, oh. Dah lagi bawah bot. Oh. Oh, gigi je. Cantik lah, pandai pilih je. Comel, comel. Hmm. Gulung je, gulung slow je. Okey, dia lagi biar. Bagi. Dia lagi bagi. Dia lagi bagi je. Dia lagi bagi. Tapi tali tegang eh. Sikit je. Ah, oh, rapat tu rapat ngam. Kena atas bawah kena. Cantik je. Jangan risau. Atas bawah kena. Tarik tong je. Tarik tong dulu. Bahaya. Boleh? Ha, boleh tak boleh? Eh, ada ni. Bukan. Kasut. Oh, donjam. Thank you.
Ada. Dia lagi. Kaya. Rapu mana ni? Eh? Logik ni. Rapu mana ni? Eh? Macam tadi ya. Ge. Oh. Gini. Kuat lagi. Masuk dah liwa. Ya. Have a seat. Betul-betul mana ni? Tak dapat lagi. Dua lagi kan itu. Ya. Ha? Dua lagi ni. Dua lagi. Okey. Nganggur tu. Okey, beres. Tak ada.
kena. Antri kita tu lah. Sedap kan? Lawa tu kan. Mana bayar from? Lepas gerik. Hidup gini. Alhamdulillah guys. Strike juga tenggiri. Seksa macam tenggiri lagi. Yang boron ni ni. Boron ni. Boron ni, boron. Dia dah naik kan? Ambil bawah. Bau naik tiga kali. Oh, kena. Duduk tepi ni. Duduk banyak. Di sini. Boron. Pegang. Tolong dah. Siapa? Tak place ke? Okay. Ini boleh gila dia ni. Dia naik. Jauh timbul. Untuk timbul dah. Kena belakang ke? Kena body. Batu berat. Tegang eh. Tak apa. Aku ni eh. Oh sayang tu. Barang tu pergi terik dah. Asol je kan dah. Oh lambat sikit tak apa. Tak apa.
Berapa LB tu? Oh, 30 boleh putus. Kena badan patut berat. Dikilah je ni. Kena badan. Patut berat mampu. Alhamdulillah. Dia tempah agak kulit dia. Ha, tempah. Huh. Sayang. Kain ni apa? Pakai 60 je. Nah, aku pakai 60. Tapi Azam bertuah. Berapa LV? Airline kalau. Ha? Ada? Ha, 25. 25 boleh naik tu. Ni kapu benda ah. Kapu pisang ke? Kapai. Ha? Kapai. Baik. Sekali dua, sekali kita. Alright. Tadi banyak tadi. Tahu hari. Banyak ni tadi. Okey. Hangatlah ni. Macam cincin tu. Sikit hangat ni. Dah sebab tali tali tu tegang tau. Kalau tali tak tegang dah habis. Ha? Aku letak spinner. Ya, tu. Spinner, spinner. Buat nipu kan. Banyak gila. Ikan kena lepak kereta. Nak hancur dah. Boleh. Okey, okey. Tu zom, zom. Strike kat depan. Azam matang. Kayuh je Zang, kayuh je Zang. Jangan jet Zang. Jangan kasi loko Zang. Tolong Zang. Oh, tangan tanganmu hanye. Berapa kena lah? Banyak. Lokoh sahaja. Hok ni jangan lokoh. Boleh luwet belik ke? Jangan cek-cek sah. Kata kayu tu sah. Kasih sah. Kasih dia lari. Kasih dia lari. Ikat ke sah? Perlu je. Potong lah. Malu. Potong. Tengah nak naik. Aduh. Rasa gugup. Gugup. Lambat. Oh, awal lagi. Mainline. Oh, kelam. Pendek tali aku. Oh. Saiz. Ah, cantik, cantik. Memang alhamdulillah. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Dua tu. Aduh itu. Gini ni gini. Gini gini. Nampak? Gigi rempik. Boleh jet. Double strike depan. Depan strike. Kocok.
Carol eh. Tekong Salam dengan bukan Salam. Dengan Zam. Okey, dereh. Air kurik. Oh, boleh belik dia. Oh, jack tu.